Jaga B. Hah? Dia jaga B. Semak, aku jaga A. Letak claymore kat lab. Butuh carry noy lah, takpe aku FK lah, ada noy. Letak claymore kat lab. Tak ni noy lah. Nak kena backup lah, ni noy lah. Ya lah dia. Pandai dia, survive. Ni noy ni betul kan? Singapore lah ni kan? Tak lah, Malaysia. Ha? Ya ke? Minat BD, rasa dia dapat nama orang tu tak lah. Cepatlah bunuh. Mission accomplished. Patlah bunuh. Fast game. Gas. Oh, ping aku dah naik dah. Ramai yang kat lag eh. Jaga B. Ada eh, lab. Ada lagi eh, 40. Tak ada bodoh, bos. Aku jaga B. Tolong. Tak tolong B, ya? Tak payah. Tolonglah. Tak payah apa, tak payah. Jaga eh. Masuk. Pergilah sana! Masuk B. Pergilah sana! Oh, ada claymore babi. Ada dua. Lemo kau infected ke? Jaga lab lah babi bang, bodoh lah mah ni. Kau pergi mana benda? Bang aku kimak lah, jangan ikut aku, jangan annoying dengan aku, tolong lah. Mana? Satu nak masuk. Bodoh lah. Ya, satu lab. Last lab. Kimak. Pak mati. Jagalah bos. Mak satu. Lemo letak kat lab lah. Buto lah Harry. Kacau. Aku tepat tu jaga A kan. Jagalah B. Ok A eh. Takpe. Dia duduk sana blah. Dia tengok aku ni eh. Dekat B je apa? Tak apa. Biar. Lihat ada claymore kan? Lihat ada claymore bos? Ada. Aku tanya je kan? Mana kau tahu tak eh? Satu. Dua eh? Tiga. Tiga. Satu nak masuk B. Boss. Dua A. Dia dah. Belah tu tak A. Dia luar satu luar satu. Dah ni. Ultra kill. Headshot. Rock and load.
Jauh lah pula kemo babi tu lah. Eh lagi eh. Tak apa dah. Banyak chest kat sini. Dah satu dua tag kat sini. Dekat lab. Lab lah. Jaga betul-betul lami tu. Tamak ni noy ni. Pergilah sana. Memang aku pecah. Biar ni noy jaga lah. Dekat lab bell. Hmm? Lab bell satu. Masuk lab. Alah babi aku dah hit dia dulu. Bodoh lah bos. Kenapa aku tak ada pun tu? Otak kau tak ada. Dah gibi, dah gibi. Oh dah pergi water. Ha? Pergi water, pergi water. Pierce. Mestinya. Multi kill. Oh, tu lah tu lah. Tak. Satu waktu hujung, bos. Ada waktu hujung. Dah, kita sana, kita sana. Kita sana, kita sana, bos. Tolong, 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 tolong airi. Diam lah. Pergilah sana, budak bos. Kejap, babi. Diam lah. Kau nak ke mana? Letak lemon dulu, pantat. Tak payah, aku dah ni. Dia punya belagak sampah betul lah. Reaction ni. Dia claimor dekat third lane tau. Jangan balik tembaling. Jangan baling pun. Kau jaga second lane ni. Lab ada apa saja? Dia ada satu. Ada lagi satu 40. Sempat naik ya. Good boy, good boy. Ini dah. Iya, terima kasih. Saya nak lihat dia. Ke depan. Hey, lap kan. Lap keluar dua. Laptop keluar. Aku set apa? Jaga water jap. Oh. Jaga water jap, jaga water. Water lagi satu eh. Okay, aku tengok lap. Aku tengok yellow bos. Aku tak boleh tengok yellow. Tengok yellow bos, tengok yellow. Aku tengok water, aku tengok water. Tengok yellow, tengok yellow. Water satu. Okay. Push ya, satu lane. Pak water. Water lah, satu. Dan di ujung bos. Okay. Yellow satu. Dah, water clear, water clear. Oh. Water dekat situ. Ma depan kau pukul. Dekat yellow bodoh. Water dekat situ. Depan kau bangang. Last water. Dia datang yellow tadi. Dia datang yellow tadi kan. Kau tak tengok ke? Atas truck babi. Mana lah aku tu. Aku tengah free ke? Diamlah. Fuck you lah. Aku tengah free water lah babi. Free main solo. Otak kau. Main solo, main solo, main solo. Ya, main solo. Fuck you. Main solo. KD aku macam ni kan. Solo. Mana? Solo, solo, solo. Tolong lari. Tengok solo, solo, solo. Betul. Butuh lah. Bukannya. Solo, solo, solo. Solo, solo. Solo, solo. Satu. Jagalah babi. Gas kan bangang tu. Otak kau. Main gas tu kan babi. Jaga gas tu. Otter satu. Otter tu ada budak tu lah bangang. Cepatlah bunuh. Diam lah. Ya,
Ya Allah, Harry ni bastard sih. Bastard ah. Team victorious. Good kill. Main seorang.